Secara umumnya, peranan gender lah, gender roles ni timbul dan dibincangkan secara besar-besaran setelah gerakan feminis yang bermula lewat 60-an, 70-an dan berjalan sampai sekarang dan dia ada fasa-fasa dia juga. Nah, feminis ni pun dia lebih kompleks dan dia lebih kita kena tengok tu nuance lah dan sebelum itu secara umumnya sejarah dunia menunjukkan peranan gender ni lebih stabil lah kebanyakan waktu ataupun hampir semua waktu lelaki keluar mencari nafkah menyara secara keuangan itu yang Quran pun sebut ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim Allah jadikan lelaki qawwam melindungi mempertahankan berulang-ulang kali ke atas wanita di ataskan di atas apa yang telah dilebihkan antara satu sama lain dan disebabkan harta yang mereka belanjakan ke atas wanita. So tu default lah so dulu wanita peranannya utamanya bersifat maternal, ibu dan juga housemaker orang yang menguruskan rumah tangga dan suami kebanyakannya keluar di rumah. Jarang-jarang ada work from home. Suami tak ada yang work from home lah waktu tu. Tapi kemudian berlaku industri revolution. Salah satu perubahan drastik yang berlaku dalam dunia. Uh, secara umum adalah wanita boleh bekerja dan mereka juga boleh membawa pulang uh, pendapatan dan sebagainya. Ada hadis Nabi SAW yang meletakkan tanggungjawab sebagai semua role ada tanggungjawab dan semua tanggungjawab akan dipersoalkan. So hadis tu yang selalu kita baca kita baca seayat je. Kulukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih semua kamu adalah mengembala pengembala pemimpin kamu semua akan dipertanggungjawabkan di atas gembalaan kamu kemudian hadis itu bersambung seorang pemimpin akan dipertanggungjawabkan ke atas rakyatnya kemudian seorang lelaki akan dipertanggungjawabkan ke atas keluarganya dan seorang wanita akan dipertanggungjawabkan di atas rumah dan anak-anaknya rumah suaminya dan anak-anaknya so ada satu istilah yang baru hari ini kalau kita lihat nama dia maternal feminist ataupun maternal feminism yang mana saya agak uh, menarik saya meneliti itu kerana apa yang berlaku dalam gerakan feminis yang paradoksnya ialah dia nak keluar daripada cengkaman lelaki wanita tu diperkasakan suaranya, peranannya kerana sebelum ini hanya lelaki yang ada keperkasaan itu dan perempuan tak ada which is completely tak ada masalah Nabi SAW datang pun dalam sirah Nabi SAW wanita diperlekehkan dalam banyak segmen masyarakat pada ketika itu Nabi perkasakan tapi apa yang berlaku paradoksnya hari ini adalah mereka nak lawan lelaki dengan cara nak jadi macam lelaki so kat situ yang banyak bertembungnya dan berlaku banyak lagi side effect, kesan-kesan sampingan yang panjang kita nak cerita tapi hujungnya adalah selagi mana peranan seorang ibu sebagai seorang isteri dan seorang ibu tidak digadaikan, tidak dilanggar itu menurut apa yang dipersetujui antara suami dan isteri lah peranan itu dipastikan haknya dapat kepada suami dan anak-anak kita tidak ada masalah tapi apa yang berlaku kebanyakan waktu kerana nak kerja jadi macam lelaki tu yang dikorbankan selalunya adalah peranan sebagai isteri dan peranan sebagai ibu tu wanita ni dia ada cycle bulan kan lelaki ni dia tak ada cycle bulan dia macam matahari lah dia kena throughout the year dia kena bekerja dan cari tapi wanita ni ada fasa-fasa dia bila jadi ibu, dia kena off. Dia kena ada waktu dia menyusu, dia kena nurture anak tu. Sebab kalau tak, anak tu tak boleh nak jadi manusia yang yang sehat sebab ibu dia tak ada dengan dia tu. Tapi disebabkan, oh tak boleh. Kalau perempuan stay jaga anak di rumah, nanti tertinggal nak kejar karier dengan lelaki tu. So, dia kena ni sebenarnya membebankan dan menyeksa wanita dalam bentuk yang baru. Dan dia diletakkan di tempat di mana lelaki bekerja tu, dia seorang wanita ada keperluan dia ada ada hormon-hormon dia yang Allah SWT ciptakan unik untuk dia pada fasa-fasa dia membesarkan anak tu tapi dia tidak dapat melakukan hal tersebut dan dikerah di dalam industri-industri yang yang tidak bersesuaian dengan nature dia sebagai seorang wanita kalau kita balik pada istilah qawwam itu lelaki mengambil tanggungjawab penuh tidak membebankan wanita untuk menyara keluarga yang pertama yang kedua supaya Uh, membesarkan anak dan menyusukan anak ni sebegitu penting sampai Quran emphasize tekankan berulang-ulang kali dia adalah full time job yang tak boleh dibuat sambil lelaki wanita itu dikerah bekerja. Sebab tu secara masyarakat orang kata macam mana kalau ibu tunggal, macam mana kalau ibu miskin? Itu masalah orang lelaki tidak menyelesaikan masalah society dia. Masalah masyarakat dia dia dan membiarkan. Itu adalah masalah lelaki lemah menyebabkan wanita-wanita dalam keadaan yang susah terpaksa bekerja dan menyara anak mereka itu adalah kejatuhan lelaki lelaki yang bertanggungjawab dalam sirah Nabi SAW kita akan lihat wanita secara umumnya apabila mereka ada anak kecil majoriti peranan mereka di rumah tetapi setelah anak-anak mereka lebih besar mereka ada peranan dalam masyarakat yang mereka jalankan dalam banyak konteks dalam peperangan dalam uh, dalam dalam pasar dan sebagainya dan sebenarnya tak ada konsep wanita tak bekerja wanita selama lamanya bekerja mana ada wanita tak bekerja wanita sentiasa bekerja di rumah tu lebih banyak kerjanya lebih panjang waktu kerjanya naratif-naratif ni kononnya apabila mereka tidak berada di labor force maka mereka tidak ada fungsi mereka adalah liability ataupun tak, tak produktif so itu semua perlu dilihat dengan akal sama bukan dengan emosional jangan jadi jahiliah ya. Tengok dengan fakta, tengok dengan bagaimana memberikan hak dan tanggungjawab yang terbaik kepada kedua-dua gender ni. Jangan masuk dalam perangkap pertembungan ataupun persaingan antara gender. Allah ciptakan lelaki dan perempuan bukan untuk bersaing tapi untuk saling lengkap melengkapi. Jadi kita akan bincangkan dinamik ataupun dinamika hubungan antara suami dengan isteri, ayah, ibu, anak-anak dalam kelas kita cinta di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anda boleh daftar melalui link yang disediakan di bawah.